Kenapa aku tak boleh ni? Kenapa aku tak boleh ready? I'm ready. Kalau out lah silah main. Sumpah tak babi. Tak ada sniper. Siapa yang nak masuk? Jadi. Restart je. Massive kill. Ah. Restart lah misi. Yeah baby, yeah. Tak masuk ke? Headshot. Kena ke dia? Hai. Mulu je ping. Eri. Aku lag. Pantek lah. Tak kita. Eh eh. Ultra kill. Blackshot punya apa folder. Beli kat Blackshot punya folder ke? Bukalah Blackshot punya folder. Tambahlah. Batu cakap tak boleh apa lagi. Buka je lah dulu. I went apa? Ya, went apa tu? Stop aku 148 ni. Aduh, dah semak lah tu kotak. Tak masuk pun, cerita itu. Dah, mana korang lu? Ping 148 berat. Hello? Hello? Yeah. Jawablah pantat. Cemak lah dia macam ni. Apa marah-marah? Dia dah ingat polisi betul lah. Kenapa marah-marah pula? Kita orang pun human was. Airy fokus tu. 24 je aku. Bukan.
Ultra kill. Flag captured. Flag successfully captured. Leg. Stuck on me. Me. Kill. Team victorious. Alah, hari ni selalu ah.